ceng tanya sebab tak tahu. Comel bandar pun boleh teh, comel latte banyak kelebihan. Mari kita pergi jale, pergi jale, pergi jale. Mari abang nak tolong tege pasal Yuni negeri Klate. Nayu Cina India juga siye pakai jago seni warisan. Semua ada skema nikah. This is kota baru, kota baru, kota baru, kota baru. Banyak peniaga dan juga tempat pelancong. Tambah tadi raja soho di Klate, Masjid Muhammad di tempat sembahnya. Ramai-ramai kita serbu. One, two, three, genti kita takkan jemu. One, two, three, negeri Terengganu memang padu. Seru tiga pakat kita mari ganu. Seru tiga ramai-ramai kita serbu. Seru tiga genti kita takkan jemu. Seru tiga negeri Terengganu memang padu. Amba bawa family Honda ganu sana sini. Amba naik motor tengok kanan tengok kiri. Lalu batu buruk nampak comel pemandangan. Ramanya orang duk lepak-lepak tepi jalan. Singgah pasar payang cari periuk belanga. Macam-macam barang tembaga batik pun ada. Bertuahnya hamba jadi anak Terengganu. Negeri Darul Imam sungguh makmur dan juga maju. Negeri Ganu kaya dengan berbagai budaya. Ramah lagi mesra sifat setiap rakyatnya. Betapa indahnya oh negeri Terengganuku. Hati damai tenang riang dan senang selalu. Kalau kita lapor boleh terang nasi dagang. Di kampung atas tu memang semua ramai orang. Kepuk lekor sata oh sungguh menyelerakan. Buat perut orang ramai jadi kohor kenyang. Banyak tempat pekelah hang hok comel menawang. Pantai merangsa kayu jadi tempat tarikan. Banyak pula hok molek-molek ada di Ganu. Pula redang kapak perhatian banyak penyu. Bakak mari ramai-ramai ke negeri Terengganu. Semua keindahan ciptaan yang maha satu. Mari pakak kita semua jaga negeri Terengganu. Biar orang luar tahu sohonya Terengganu. Yeah. Itu dia serba sikit cerita pasal Ganu. Negeri Ganu maju semua serba serbi baru. Pakat ramai-ramai kita singgah negeri Terengganu. Kalau doktor ramai memang tak tahu. Beres kawan-kawan hamba nak balik dulu. Tunggu hamba mari bila sampai hujung minggu. Nanti gambar-gambar hamba masuk muka buku.
One, two, three, pakak kita mari ganu. One, two, three, ramah-ramah kita sebu. One, two, three, genti kita takkan jemu. One, two, three, pakak-pakak mari ke Terengganu. Rasa sege, abang sendiri pong ni masih buje. Kalau berkena kau abang sore, bolehlah kita berkenalan. Hey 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 hey, la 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 la. Hey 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 hey, la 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 la. Jangan malu, jangan duk bimbang. Diri demo ni kawai layak. Tak sahlah duk mikir panjang. Adik kasih abang pun sayang. Tapi boleh dah tu bayangkan pada diri demo sore. Walau tak boleh nak jamu pergi, boleh rasa hati belakang. Kalulah betul-betul dek, tidak percaya, ambillah kapok lah kapok, belahlah dada. Bukan kata nak bekok seloro, royah ni hak sungguh benda yang nyata. Biarpun tak boleh nak tengok rupa, boleh ku bayar kedah dengan soro. Sapa ku dengar hai duk panggil-panggil. Soro sapa ku dengar hai duk panggil-panggil. Dale ramah-ramahnya orang tengok berdikir. Jangan malu, jangan duk rasa segar. Abis sendiri pong ni masih bujek. Kalau berkenai kau abis